أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل Di sini kita lihat bagaimanakah cara berhentinya. Kerana apabila kita berhenti di sini, kita akan jumpa dua huruf yang bertanda mati. Iaitulah mati yang pertama, mati yang asal, dan mati yang kedua, huruf lam ini ialah mati yang mendatang atau mati dengan sebab kita nak berhenti. Maka cara kita baca untuk berhenti di sini ialah dengan cara kita waqaf ataupun berhenti pada huruf yang bertanda sukun asli ataupun mati yang asal. Min qab. Di sini ada qalqalah. Min qab. Kemudian selepas qalqalah huruf bah ini kita masukkan ke tempat keluar huruf lam. Min qabl. Min qabl. Tidak boleh dibaca min qablu. Salah. Kerana apabila kita waqaf tidak boleh dibunyikan barisnya, tetapi kita bunyikan tempat keluar bagi huruf tersebut. Min qabl. وَلَا يَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ لَا تَقُمْ فِيهِ أَبَدًا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَنْ تَقُومَ فِيهِ. Di sini bunyi tanwinnya kita bunyikan dengan jelas. La masjidun, kerana selepas tanwin ini berjumpa selepasnya huruf alif. Huruf alif adalah huruf izhar halqi, maka tanwinnya dibunyikan dengan jelas dan tiada dengung. La masjidun ussisa. La masjidun ussisa ala taqwa. Taqwa. Di sini ada qalqalah. Ala taqwa min awwali yaumin. Di sini juga izhar halqi. Bunyi tanwinnya dibunyikan dengan jelas tanpa ada dengung. Yaumin ahaqqu an taquma fihi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har. Sekali lagi.
من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم